3-0 di Shah Alam. Mampukah Kelantan mengulanginya di laman sendiri? Kelantan yang terpaksa menunggu sehingga separuh masa kedua sebelum Fokido membuka tirai jaringan membuatkan Kelantan terus bersemangat untuk menambah dua lagi gol daripada Pia memberikan 3 mata penuh kepada Kelantan di Stadium Shah Alam pada Sabtu lepas. Dan pada 26 Ogos ini, Kelantan akan sekali lagi bertemu ATM di Stadium Sultan Mohamed IV. Kemasukan Nazri Ahmad menggantikan Hussein Ala pada awal permainan separuh masa pertama tidak kurang hebatnya apabila berjaya membentuk persefahaman dengan barisan pertahanan yang lain dan menunjukkan kematangan mengawal di bahagian pertahanan. Kehadiran Shauki pada perlawanan Sabtu lepas di Stadium Shah Alam sememangnya berjaya menguatkan lagi benteng pertahanan pasukan Kelantan dan pastinya khidmat beliau diperlukan lagi untuk perlawanan pada hari Selasa ini. Pia sudah kembali. Itu antara kata-kata semangat daripada peminat apabila Pia yang menjadi wira di Shah Alam dengan aksi-aksi yang menarik daripada beliau berjaya menambat hati semua penonton pada malam itu. Mereka berharap dapat menyaksikan lebih banyak aksi hebat daripada kapten pasukan tersebut pada perlawanan seterusnya nanti. Walaupun Kelantan ketinggalan 1 mata dengan JDT dan menduduki di tangga kedua pada ketika ini, itu tidak sedikit pun membuatkan Kelantan goyang dan berharap dapat mengutip lagi 3 mata penuh untuk Selasa ini. Walau bagaimanapun, kemenangan Kelantan pada Sabtu lepas tidak boleh membuatkan Kelantan terlalu selesa kerana jurulatih pasukan ATMB Satyanathan pastinya akan merancang sesuatu untuk anak-anak buah beliau memandangkan kita semua tahu beliau cukup hebat dalam merancang taktikal pemain-pemainnya. It's so hard. I've been trying to think what the coach Satya would be thinking and what his ideas would be, but it's really hard to figure out. All I can prepare the team for is they have to expect the unexpected. They got different systems. He's got quite versatile players. They can go 3-5-2 again, or they can play 4-4-2, or if he fancies to be really attacking wise, he can go 4-3-3 with 2 strikers up and 1 behind, how they finish the game. So if I look at the game, I thought the first half they were a good match for us and they had the 2 best chances in the first half. If they would have taken either of the chances, it would have been a totally different game, and I've warned the players that they have to expect a tough match tomorrow. So it's hard to prepare them for what's coming, but I think they know now that every game is a must-win game for us, and they have to prepare mentally, be ready to perform. Para penonton kelihatannya terlalu dahagakan khidmat pemain Wan Zek Haikal dan ingin melihat beliau bermain bersama-sama pemain yang lain. Namun jurulatih Kelantan Josh Boteng masih lagi berteka-teki bila akan menurunkan Wan Zek untuk beraksi dalam perlawanan. Pastinya Boteng tidak ingin tergesa-gesa dan ingin menggunakan khidmat Wan Zek pada perlawanan yang akan datang kelak. But you know what I can say is it's very unfair to those that have been really working hard and earning their place in the team to then drop them for a player who's made a good progress. Wan Zek is making fantastic progress and he's coming nearer and nearer all the time. I would love to play him. It's only that the medical team has advised us and Wan Zek that he's not really eligible to play probably towards the end of this month or beginning next month. So even though I would like to play him, whether it's 20 minutes or not, again, the bigger picture for Wan Zek and for us as club is not the one game. The bigger picture is that Wan Zek has a contract for 2 years and we would like to use him for 2 years rather than playing him, risking him to get injured, then we lose a quality player for the next 2 years. The best example I can give you is Aziz. Aziz did the cruciate, came back and did the other cruciate, which is it's too risky, and Wan Zek is too valuable to risk that. So I hope if the medical team allow him and myself and the staff, we would be happy to play him. But all I can say is probably the group stages will be too soon for him.
Jadi kita berharap Kelantan sekali lagi akan mengembirakan kita dengan kemenangan sama seperti Sabtu lepas dan seterusnya bersedia untuk ke Pulau Pinang pada hari Khamis ini. Jadi jangan lupa dapatkan tiket di kaunter Stadium Sultan Mohamed IV. Jumpa anda di sana. Mia Ibrahim melaporkan dari Stadium Sultan Mohamed IV untuk TRW TV.